guys, good morning. Today's 3rd February, second day at Penang. And today, macam yang I cakap semalam, we are going to Bukit Bendera. That's our first destination for today. But first, we're going to get our breakfast. Maybe kita nak makan dekat Transfer Road. Or just like, kata lah sebab my parents nak makan semak. Sebab kita nak makan canai semalam kan. So, I think maybe macam yang lain, but not sure where. But for now, we are heading to Transfer Road. Yeah. That's it. This is Transfer Road. Let's go. So I took this one with Chana Hitali, kakak punya, and my mom. And then we took roti batu kaya juga. Nak ni. Nak kata. No share. No share? No, I don't want share. You don't take mine. Okay. Makan dulu bayar. Nanti makan dulu nanti. Oh, wait. So this is it. Yeah. Roti bakar kaya. Roti Chana is on the way. So this is mine, roti canai apa tau tadi. And then ni roti telur dua. I punya air, teh tarik tu. And then this one apa? Roti cheese. Roti telur. Ni blender gila. Tak ada kedai. We are here. Ini dia punya tempat parking. Tempat naik ke sini. Tu ha, nampak tu the trail thingy. Kita dah sampai. So we just parked our car. Ni this is my dad's car and this is my brother's car. Kakak jom buat outfit check. Kakak dulu. H&M bucket hat, Times Square dress, Michael Kors handbag. Aha. Times Square bag. So dari atas ke bawah. Itu dia. Adik pula. Times Square, Shopee, Times Square, Shopee, 3DIY. That's it. Wah! Let's go! Diorang kena, kita parking dekat atas tau. So we have to like walk ke bawah. And then kena pusing jauh gila. Lepas tu pergi kat tempat the Penang Hill thingy. My mom kena scam dengan my dad. Maya! Hari ni kita pergi mana? Kita dah sampai. Welcome to Penang Hill. Wah, this is it. Tengok Maya, tengok Maya. Maya, tengok Maya. Aku ada bukti. This is so steep. It's so cantik. Look at. Oh my god. Selfie lah. Wow. Kita lalu mana ni? Kita orang lalu jalan belakang. Apparently. Yeah. My block. Mommy, are you excited, Mommy? Excited? Aku nak ikut. Tapi Mommy yang nak pergi Bukit Bendera. Lepas tu tak suka. Naik tu je. Oh, nak naik tu je? Pula. Boleh lah. We're out in the sun. Kita nak dekat bawah. Penang Hill. Ya Allah, banyaknya cahaya nur aku. Oh, sekian-sekian Mas Jatra. So, kita nak ambil check dulu. Alright, 60 lebih kot. So, our tram will be number 34 and it will be on 10:35, but dekat sini dia kata 10:40. Maya? Maya dapat monyet. Ada apa tu? Kena panggil. Shinikula. Shinikula. Ping. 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 Oh, ada aircon. Ping. Dah ramai gila orang. Even like kat belakang also ramai. Yeah. We're finally here. Semua ada dekat dalam. Say hi. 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 Cakaplah hi. Teruklah korang. Oh my god. Wow.
Everyone's not talking, but look at the nature. Tu tempat makan ada. Ayah tak tahu ngamal dekat tepi lift, tapi bising orang belakang. Here. It's so peaceful, but tak berapa ramai sangat orang. And you can hear the birds chirping. So hot. So hot actually. But it's good that it's sunny, because we can take lots of pictures. Guys, I got my strawberry ice cream. More like strawberry ice, but actually there is ice cream. But it's macam bingsu. It's 13 ringgit. So cute. I takut tergolek. Wah. Okay, sticky rasa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Masa strawberry lah. I love strawberry. Okay, let's go. I nak pergi cari my dad, because my dad dah pergi dulu tangkap gambar. And diorang tengah panaskan susu, so I'll go first. Okay, kakak? Annyeong. Guys, I found my dad. My dad dekat tempat birds. Tamu ambil kakak punya barang. Oh, oh, kena marah. Tangan, siapa tangan? Cuba. Buat apa tu? Okay, sis, okay? Okay. Macam pegang, macam pegang mainan. Bagi jumpa dua. Okay, tengok kamera. Hai. Selfie, selfie, selfie. Hai. Tamu ambil kakak punya barang. Tapa adik tengok kamera. Okay. You ambil. Oh, oh no. My hijab fall off. I need to do something. Okay, thank you. Let's go. Let's continue our expedition. Expedisi. Diskriminasi menjatuhkan aku. Guys, I have my shades on because it's too hot and my eyes are like burning like crazy. Everyone is kat belakang. Apparently, my dad insists us to go sebelah belakang. But kat sana semua dah habitat. Dah habitat kena bayar. And it's expensive. RM55 seorang. Kita ada 5 adults. So, tak apalah, kita punya free je lah. Tahu tak, tadi ada this kind of macam earthquake and taufan simulator. Siapa bagi idea buat bencana alam as something entertainment? Tahu tak, banjir itself is already super scary. They should ban that one. We see from here. Yes. On top of Bukit Bendera, okay? Alas saya? I guess saya. Guys, look at the view. I like the view. You do? Yes. From here. So from here, you can see all the city. Oh my god. Yes. You can go. Sebab rumah cantiknya. The view. Bukit Bendera. Kenapa kakak jadi tour guide tu ni? Guys, look at the view. I already took lots of pictures here, but I'm going to see through this. Wow. Cantik gila. And it's so hot. Bukit Bendera. Kat sini ramai orang. And then benda tu like kena masuk seringgit. Tadi ada tempat kosong, but I don't have seringgit. So yeah, this one also nak kena bayar if you want to masuk dekat tempat ada lock. I mean, it's common sense. It's a tourist spot, so everything needs to be paid. We have to pick one je lah. And kita orang ada banyak benda nak buat petang ni pula. So can't really spend lots of our money here. But yeah. Patutlah cari diorang kat mana rupanya. Tengok. Wah. Besarnya mata Maya. Wow. Wow. Sama Maya. Okay. So, kita orang dah beli tiket untuk this. And now we are going to enter this lock heart shape thingy. Little Village, Penang Hill. RM10. Tengok dulu kakak. Kemarin punya. RM10. Guys, I got the picture. It's for kenangan. I need more printed one to put in my room so that I can cry every night. Ah, Tommy! Adik bayar sendiri kan ni? Ah, Tommy! Muka semua cantik dalam ni. Eh, apa ni? Look at the view. So breathtaking. Forever love. Happy love. It's okay. Dah mendung dah, guys. Look at the sky. The sky is going to cry. But we gotta move on. Life goes on. Oh, this is bashful. Let's go down here. Apa dundut lah di bawah ni? Ada lebah. This is. Oh, dia orang dekat bawah ni hantar gambar lagi. Pedik. Oh, little
Oh, ada. Oh, busa je. Kakak. Hello. Jom. Next. Oh. Ooh. Lebah. I actually hate bees. But ew. Ooh. This is... Wah, wow, banyak gila gambar orang. Oh, madu. Hello, assalamualaikum. Tekan, tekan. Pat, pat, pat. Tekan, tekan, tak dapat. I think dia orang dah kat bawah lagi. Welcome to Black Ginger Farm. Steep, it's so dangerous. Dah tak nampak mana dia orang. The amount of mendaki that we did, tak banyak but... I wonder where did our parents and abang go? Ada butterfly kecil. Where they are? Kat sana pun ada. Kat sana ada apa? Mana yang farm-farm binatang tu? Guys, I'm riding the bike. Yeah! Rempet! Satu kali. Weng, weng. Guys, I think kita kena scam. Because dia cakap tadi ada banyak friendly. It's okay. That's a part of vacation. Don't really mind, but hope that they will don't do that frequently because I feel betrayed right now. Mana orang? Kat belakang. Jangan sampai atas. And also, why it's so quiet? Where did everyone go? Next. Oh, ada hari kosong, ada kosong. Daddy ada singgit tak? Adik nak tengok teropong ni. Sini. Oh. And then I can see it. Nampak ke dari sini? Tak nampak? Wow. Wow, nampak masjid. Wow. That is so crazy. Okay guys, we're done. Tak ada, tak ada apa kat sana. Jom, jom, jom. And very sweaty, very hot. I want to jump off the cliff. Not really. Tahu tak? Actually banyak lagi tau dekat benda ni yang kita orang tak boleh nak explore. Cause it's currently, I think it's almost 2. And we haven't lunch. Tapi kita orang dah makan quite a lot. Pagi tadi dah makan breakfast. Chennai, and then we already ate something. Up here we already ate kuih tiao, ice creams and all. So we're kind of full. But at the same time we have to eat lunch. Cause we haven't ate rice today. And since kita orang bawa orang tua. And ada baby. So diorang tak boleh nak jalan sangat. So can't really explore every single thing dekat tepi Bukit Bendera ni. But yeah, masa banyak lagi. I boleh pergi lagi nanti ada cuti sam ke midsam. We're done with Bukit Bendera and we're going back to hotel. So Maya dah meragam. Anda? Oh, ada kat depan dah. Hi guys, sekarang dah dekat dalam. New Phoenix Hilla. You will not come again? Okay. This is my second time. Uh-huh. And you don't want to? Okay. Habis dah. Oh, dia orang kat sini. Hi. Yeah, let's go. Guys, we're dying. Kakak, go. Go, kakak, go. Hiker. I can't do this. Go. Ini kaki gati tu lah. Sikit. Oh my god. Meletup. Nampak tak? Punya panas tu. Tapi meletup balon ni. Meletup. Oh. Guys, finally. Our car. Oh my god. We're here at the Maju. Kita orang baru dapat makan lunch pukul 3. Sepatutnya ni pukul 3 ni kita orang dah kena balik hotel and rehat. And kita nak keluar balik di Batu Feringgi. But rasanya tak sempat nak rehat. So maybe lepas makan ni balik hotel kejap. Maybe tukar baju and then gerak Batu Feringgi. My brother dia balik hotel dulu cause dia nak tidur kanak dia. Yeah guys. Tu dia, Din Maju. Tengoklah orang beratur sampai ke belakang. Memang Din Maju ni memang gila. Din Maju ni kan famous. Ramai orang cakap dah terlambat, memang beratur panjang gila. Tak tahu macam ni kita nak hadap. But yeah. Okay, so we got our food. This is my dad's. This is mine. I tak beli sebab diorang punya banyak. So ambil je sebab I tak makan banyak sekarang. But tengoklah sedap ke tak. Ni semua dah kebulu dah makan, dah tak ada komen dah ni. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Let's eat. Okay, I'm done. I memang makan sikit. Ini pun tak habis. Semua orang pun done but I can't really show sebab dia orang makan sepah sangat. So, yeah. Guys, there was this abang biker. Dia pun vlog juga but dia pakai GoPro. It's nice to see someone vlogging besides me. We're going back to the hotel to bagi makanan dekat my brother sebab dia orang kat bilik kan. And kita nak tukar baju and then terus gerak Batu Feringgi apparently. Because we literally have no time.
Hey guys, I'm back. So it's currently 5:15. We are going to Batu Feringgi. We change clothes. I pakai t-shirt je. Kakak pun pakai t-shirt. Cause katanya nak main water sport. Korang berdua je yang nak main water sport. Jadi saya rasa macam lah, okay lah pakai lah t-shirt. Takkan pergi nak cantik lah kan. Tapi nak buat macam mana. Hey guys, so we're here at Batu Feringgi. It took us like an hour something. And we're walking to the beach. Kita parking dekat Golden Sky sebab tak ada parking. And abang yang jaga parking tu yang bawakan kita orang pergi pantai lah. Ini bukan Hard Rock ke? Kita orang lalu dekat belakang tu orang Hard Rock. And best gila weh. Pool dia. Ada glow so. Tapi guys tak nampak lah. Oh, we're this close to the beach sebab I can feel it sebab ada banyak gila pasir. Oh my god. Korang pantai. Wow. Oh my god. It's beach. Cantik gila. Weh, ada kuda. Ah, ni lah. Apa tak tadi? Guys, let's go. Keluarkan button. Okay. Yeah. That's it. Oh my god. We are here at Padang Brown to eat dinner. This is our last destination for today. Guys, this is my mi sotong. Ni yang diorang selalu order kat sini. Tengok, I seorang yang sampai dulu. Semua orang tak sampai lagi. Panas. Panas. Sedap. Memang sedap. 10 out of 10. Sedap gila.